علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، وما لم يشاء لم يكن. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، وارزقنا فهم النبيين، واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين. اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد قال. Gimana sambungnya? وبعد قال. Hikmat Allah Ta'ala menjadikan tadbir dan ikhtiar. Ketahuilah bahawa hikmat Allah Ta'ala menjadikan tadbir dan ikhtiar itu adalah supaya dapat menyatakan begitu kuat hikmatnya ke atas hambanya untuk mentadbirkan sesuatu yang boleh menjadikannya selamat. Tetapi tiba-tiba datang qada dan qadar menyalahkan tadbir dan ikhtiarnya. Ketika itu barulah dia tahu bahawa dirinya lemah dan dhaif. Oleh sebab itu, orang yang memiliki akal yang sempurna akan meninggalkan tadbir bagi nafsunya, kerana kehendak dan keinginannya tidak akan dapat diperoleh jika tidak disertai kehendak Tuhan. Kebanyakan datangnya tadbir dan ikhtiar ke atas hamba yang telah duduk menghadap berbuat ibadat sebelum sampai ke martabat yakin dan benar-benar teguh. Orang yang termasuk dalam kalangan ahli lupa dan jahat adalah orang yang sudah mengikut syaitan dalam membuat dosa dan maksiat. Orang-orang seperti ini tidak perlu bagi syaitan membawa mereka kepada tadbir. Jika syaitan ingin berbuat demikian, demikian mudah saja mereka mengikutnya. Malahan mereka tidak mampu menghalangnya. Syaitan hanya merasuk ke atas orang-orang yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala agar mereka kalah dan lemah, serta meninggalkan perlakuan taat kepada Tuhannya itu. Ketika datangnya tadbir dan fikiran dalam perlakuan dan tindak tanduk mereka yang sudah lemah, datang pula syaitan merasuk perasaan was-was dan keraguan. Lantaran berasa dengki ke atas mereka yang berbuat ibadat dengan dorongan nafsu yang kuat. Tetapi berlainan pula dengan orang-orang mukmin yang menyerahkan hatinya kepada Allah Subhanahu wa taala. Apabila didatangi oleh tadbir dan nafsu itu ke atas mereka, dengan segera mereka berpaling, yakni melarikan diri daripadanya. Ketahuilah bahawa tadbir bagi dunia itu
adalah suatu tadbir yang menghijab hati daripada peluang untuk melihat yang gaib. Malahan tadbir bagi diri anda itu menumbuhkan lagi kegemaran nafsu. Jika tadbir, yakni merancang sendiri tanpa menyerahkannya kepada Allah Subhanahu wa taala, itu hilang lenyap daripada anda, barulah anda dapat melihat yang gaib. Barulah anda dapat melihat yang gaib. Alangkah jahatnya hamba itu lantaran kejahilannya tentang pelaku yang sebenar, yakni Allah Subhanahu wa taala. Dan dia lupa betapa bagusnya tadbir Tuhannya akibat jahil dan tidak mengetahui. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Ar-Ra'd ayat 43. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Qul kafa billah. Artinya, katakanlah, cukuplah dengan tadbir Allah Subhanahu wa taala. Di mana sahaja memadailah seseorang itu bersama-sama dengan tadbir Allah Subhanahu wa taala sahaja. Ini berarti jika cukuplah ia dengan tadbir Allah Subhanahu wa taala, pasti ia tidak mentadbir sendiri ketika bersama-sama Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu, tadbir bagi dunia itu terbahagi kepada dua bahagian. Pertama, tadbir dunia kerana membanyakkan harta benda, iaitu seseorang yang mentadbir bagi membanyakkan harta dunia agar ia dipuji dan disanjung oleh orang lain. Oleh sebab itulah orang kaya mempunyai tanda-tanda sedemikian, iaitu setiap kali bertambah harta bendanya itu, setiap kali itulah bertambah lupanya kepada Allah Subhanahu wa taala dan suka melakukan maksiat. Kedua, tadbir dunia kerana kembali ke akhirat. Inilah yang disuruh oleh syarak. Kemudian kata musannif, tajuk baru, tadbir dan ikhtiar dunia yang terpuji. Okey. Kita sambung lagi kitab kita Tanwirul Qulub oleh Imam Ibn Athaillah Iskandari rahimahullah ta'ala. Dan pada topik baru ya daripada kitab ini, jika kitab klasik tidak ada topik-topiknya, ya kan? Nah, dalam kitab alih tulisan ini, pengalih tulisan meletakkan topik-topiknya. Nah, ini sekurang-kurangnya membantu kita ya untuk memahami dan mengetahui tentang apa yang kita bincangkan, gitu kan? Okey, jadi kesimpulannya kita sedang berbincang, tajuk baru ini adalah hikmat ataupun hikmah. Perkataan yang tepat adalah hikmah, bukan hikmatnya. Hikmah Allah Subhanahu wa taala menjadikan tadbir dan ikhtiar. Hikmah artinya ada beberapa pengertian ya. Hikmah dengan makna apa kita sebut dulu? Sebab akibat, ya kan? Ada beberapa makna bagi perkataan hikmah. Ya, hikmah ada kalanya dengan makna sebab dan akibat. Lagi? Ingat lagi kah? Yang kedua, kebijaksanaan. Kebijaksanaan. Okey. Ada lagi? Implikasi. Implikasi maknanya apa, Mizi? Nah, ada maknanya kan, implikasi itu bahasa orang putih, tahu tak? Kesan atau hasil. Ini dekat-dekat menyamai makna akibat. Okey, lagi? Ada lagi kah?
Kurang-kurangnya itu kan. Nah, sekurang-kurangnya itu. Okey, itulah hikmah. Ada juga yang mengatakan hikmah itu adalah pengetahuan di sebalik sesuatu. Ya kan? Pengetahuan. Pengetahuan di sebalik sesuatu yang tidak diketahui. Boleh tak? Nah, itu hikmah. Jadi, daripada perkataan hikmah dan tafsiran ya, ataupun pemaknaan, definisi, ya, hikmah itu, nah dapat kita faham. Allah SWT menjadikan tadbir dan ikhtiar dengan maksud Allah, apa hikmahnya ya, dalam bentuk persoalan, apa hikmahnya Allah SWT menjadikan tadbir dan ikhtiar ke atas hamba. Nah, contoh ya, jadi apa sebab dan apa akibatnya, boleh saja kita maknakan berdasarkan kepada fakta itu. Okey. Nah, yang penting hikmah di sebalik Allah menjadikan tadbir dan ikhtiar. Kita berbincang sudah tadbir, kita berbincang sudah ikhtiar. Dan kita faham sudah perkataan tadbir, kita faham sudah perkataan ikhtiar. Ya kan? Tadbir bagi kita hamba, bagi kita makhluk, bagi kita manusia khususnya adalah perasaan ataupun rasa mempunyai keupayaan yang sempurna. Ya kan? Nah, kita tingkatkan begitu. Nah, apakah benar kita mempunyai keupayaan yang sempurna? Tidak. Kan? Kerana hakikatnya adalah kita tidak mempunyai keupayaan apapun, melainkan apa yang diizinkan oleh Allah SWT. Dan itulah maknanya la haula wa la quwwata illa billahil aliyul azim. Kita tidak mempunyai keupayaan apapun sesungguhnya, ya kan? Nah, itu termasuk sama ada hal rohaniah maupun hal jasmaniah. Rohaniah kita maupun jasmaniah kita. Semuanya berlaku dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Nah, justru tidak ada istilah tadbir bagi diri kita sebenarnya. Kan? Tidak ada istilah kita mempunyai keupayaan yang sempurna. Tidak ada. Kan? Nah, yang ada adalah kita lemah. Kan? Kita adalah hambanya yang lemah. Nah, itu istilahnya. Okey. Jadi kita sambung kata musannif rahimahullah ta'ala. Ketahuilah hendaklah engkau mengambil tahu bahawa hikmah, boleh tidak pakai perkataan hikmatnya, hikmah. Bahawa hikmah Allah Subhanahu wa ta'ala menjadikan tadbir dan ikhtiar itu adalah supaya dapat menyatakan begitu kuat hikmahnya ke atas hambanya untuk mentadbirkan sesuatu yang boleh menjadikannya selamat. Bahawa hikmah Allah SWT menjadikan tadbir dan ikhtiar. Tadi kita sebut sudah tadbir itu pemaknaannya, ikhtiar dan pemaknaannya kita sebut sudah ya. Nah, untuk apa sebenarnya? Apa hikmahnya? Adalah supaya dapat menyatakan dengan makna difahami oleh kita, ya. Menyatakan dengan makna difahami, dilihat, boleh saja dilihat dan difahami oleh kita. Adalah supaya dapat menyatakan, dilihat dan difahami oleh kita, begitu kuat hikmahnya, itu Allah SWT. Ya.
begitu kuat hikmahnya. Nah, melihat kepada begitu kuat hikmahnya, nah kita perlu melihat pemaknaan ini. Begitu kuat hikmahnya, kuat sebab dan akibat, kuat kebijaksanaan, kuat implikasi, kuat pengetahuan di sebalik sesuatu. Nah, permaknaan ada di situ saja. Ya. Begitu kuat hikmahnya ke atas hambanya untuk mentadbirkan sesuatu, untuk mentadbirkan sesuatu. Nah, kalau mentadbirkan itu kita terjemah sudah tadi. Sebelumnya pun kita terjemah sudah ya. Tadbir, mentadbir, kemudian mentadbirkan ada apa ya? Ada imbuhan di situ. Untuk mentadbirkan sesuatu yang boleh menjadikannya selamat dengan maksud untuk merasakan, boleh saja begitu kan? Untuk merasakan sesuatu yang boleh menjadikannya selamat, boleh menjadikannya hamba itu, hamba Allah Subhanahu Wa Taala itu. Jadi dalam arti kata yang mudah, Allah menjadikan tadbir dan ikhtiar itu supaya kita faham, kita nampak dan kita faham sesuatu yang boleh menyelamatkan kita. Faham tak? Nah, itu maksud mudahnya. Jadi Allah menjadikan tadbir dan ikhtiar itu supaya hamba kita khususnya nampak dan faham apa yang boleh menyelamatkan kita. Boleh faham ayat itu sendiri? Nah, sebagai ringkasan daripada ayat yang berbelit itu. Supaya kita hamba nampak dan faham. Nampak dan faham apa-apa yang boleh menyelamatkan kita. Jadi ayat itu tulis di tepi ke di mana kata terserah. Ya betul. Dengan memahami tadbir dan ikhtiar, nah kita nampak apa yang menyelamatkan kita. Sampai sekarang kita nampak sudah, antaranya yang menyelamatkan kita adalah kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Betul? Ya kan? Nah, kemudian kita bahasakan dengan bahasa ilmu tasawuf, ilmu kerohanian, yang menyelamatkan kita adalah hubungan baik dengan Allah Subhanahu Wa Taala dan perhubungan yang benar dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Hubungan yang baik, perhubungan yang benar dan ikhlas. Ya kan? Ini yang menyelamatkan. Ya. Nanti daripada hikmah ini kita nampak, ya. Kita nampak dua hal. Kita nampak hubungan yang baik dengan Allah, yang menyelamatkan ya. Kita nampak yang selamat dan menyelamatkan adalah yang selamat dan menyelamatkan adalah ada dua, ya, daripada sini ya. Satu, hubungan baik, ya kan? Itu satu, hubungan baik dengan Allah ya. Nah, yang kedua, perhubungan. Perhubungan pun yang baik ya, yang baik dengan Allah. Jadi hubungan yang baik, perhubungan yang baik. Hubungan yang baik ini dikaitkan dengan sempurna, dan perhubungan yang baik itu dikaitkan dengan sidq dan ikhlas. Boleh kah? Boleh kah? Boleh nampak kah? Situ. Baca ke situ pula. Lepas ke sini, ke situ. Biar pening baca map tak apa. Jadi, langsung tidak langsung kita faham dan kita nampak dan kita faham bahawa yang menyelamatkan ataupun keselamatan kita di dunia sampai akhirat adalah
hubungan yang sempurna dengan Allah SWT, betul? Dan yang kedua, perhubungan yang sidq wal ikhlas, perhubungan yang benar dan ikhlas. Jadi bahasa kita menyebut hubungan yang baik dengan Allah, perhubungan yang baik dengan Allah. Tapi istilah ilmunya adalah hubungan yang sempurna dan perhubungan yang sidq wal ikhlas. Nah, itu yang menyelamatkan. Kita paham sudah itu. Nah, bukan tadbir kita, bukan ikhtiar kita, ya kan? Bukan tadbir kita dan bukan ikhtiar kita yang menyelamatkan. Okey. Nah, lanjut. Kemudian kata musannif, tetapi tiba-tiba datang qada dan qadar menyalahkan tadbir dan ikhtiarnya. Ya. Tiba-tiba ada kalanya. Pengalih bahasa ini pun kelang kabut saja. Ada kalanya, gitu kan? Datang qada dan qadar menyalahi tadbir dan ikhtiarnya. Menyalahi tadbir kita dan menyalahi ikhtiar kita. Betul kan? Nah, kita punya keinginan mau begini. Kita pun ikhtiar begini, misalnya. Tiba-tiba datang qada, datang qadar menyalahi. Lain yang kita inginkan, lain yang terjadi. Lain yang kita ikhtiarkan, lain yang terhasil, misalnya. Kan? Betul, Mizi? Faham kan? Nah, itu keadaannya. Okey, ketika berlaku begitu, barulah dia tahu, barulah dia ai hamba. Barulah dia ai hamba tahu bahawa diri ai hamba rohaniah dan jasmaniahnya, ya. Barulah dia ai hamba tahu bahawa dirinya rohaniah dan jasmaniahnya lemah dan dhaif. Nah, ini terkait dengan apa? Ini terkait dengan sedar diri, tahu tak? Terkait dengan sedar diri. Nah, baru kita tahu, baru kita faham, baru kita mengerti bahawa kita adalah hamba Allah Subhanahu wa taala yang lemah dan dhaif. Begitu. Faham kan? Nah, jadi maksud mudahnya begini. Allah Subhanahu wa taala menjadikan tadbir dan ikhtiar. Kemudian ketika hal itu berlaku, dilaksanakan, maka berlaku mungkin menyalahi. Datang qada dan qadar menyalahi kita punya tadbir dan ikhtiar misalnya. Gitu kan? Nah, ini membawa kepada apa? Ini membawa kepada kita sedar diri. Contoh ya, kita semua orang mau sihat kan? Semua orang mau sihat. Nah, kita menginginkan sihat. Nah, itu tadbir. Kan? Kemudian kita berikhtiar untuk sihat, gitu kan? Nah, kita ada senaman lah, main bola lah, itulah, inilah, macam-macam lah. Itu ikhtiar kita untuk sihat. Kan, Mizi kan? Nah, tiba-tiba datang qada dan qadar Allah menyalahi. Demam, meleleh saja macam Jul. Kan, Jul? Tidak larat saja kan? Nah, padahal Jul pun makan segala ubat Mak Jun, kuat itu, kuat ini, semua makan dia. Mau kasih kuat. Jangan mau kasih sihat. Kan, Jul kan? Nah, nasi saja pun makan juga. Nah, tapi datang qada qadar Allah menyalahi Jul punya tadbir, menyalahi Jul punya ikhtiar. Nah, demam dia 2-3 hari, seminggu sudah, betul kan? Demam saja. Itu contoh. Nah, jadi keadaan itu, hikmat daripada keadaan itu menyebabkan Jul sedar diri. Begitu. Faham kan, Jul? Menyebabkan kita sedar diri. Ya kan? Nah, kita sedar diri bagaimana? Kita sedar diri bahawa keinginan kita dan ikhtiar kita tidak memberi bekas. Faham tak? Nah, yang memberi bekas itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Itu istilah tauhidnya. Itu perkataannya tauhid. Tapi perkataan dalam konteks kerohanian ini adalah kita menyadari diri kita lemah. Ya, diri kita tidak mempunyai keupayaan ataupun daya dan upaya yang sempurna. Nah, itu. Jadi poinnya di sini adalah kita sedar diri. Jadi hikmah Allah menjadikan tadbir dan ikhtiar, hikmah Allah mendatangkan qada dan qadarnya
menyalahi tadbir dan ikhtiar kita, ya, hikmahnya adalah untuk kita sedar diri, ya, untuk hamba sedar diri. Nah itu. Dan kita belajar langsung tidak langsung kita belajar sedar diri itu kunci penting, ya kan? Kunci penting untuk Allah menerima diri kita. Itu. Nah, ya, jadi dari mana kita datang sedar? Dari mana kita datang sedar diri yang menjadi sebab Allah menerima kita? Nah, dari hal-hal yang kita sebutkan itu. Dari apa ya? Dari tadbir, dari ikhtiar kita, kemudian dari takdir, qada dan qadar Allah yang menyalahi, ya, yang menyalahi tadbir dan ikhtiar kita. Nah, disitulah memunculkan sedar diri antara lainnya. Pahami sih? Jadi ada kalanya sedar diri itu datang dari ilmu, datang daripada pengetahuan yang diriwayatkan. Nah, ada kalanya sedar diri itu datang daripada percanggahan antara istilahnya di situ tadbir kan, antara tadbir dan ikhtiar kita dengan qada dan qadar Allah SWT. Paham kan? Jadi kalau kita dhabit, kalau kita catat, jadi sedar diri ini datang daripada dua keadaan. Okay. Sedar diri datang daripada dua keadaan. Satu, ilmu. Okey? Daripada ilmu. Yang kita belajar, yang kita dengar, periwayatannya gitu. Nah, yang kedua datang daripada apa ya? Kita mau guna istilah apa? Khilaf. Datang daripada khilaf antara tadbir dan ikhtiar kita. Ya, perkataan tadbir itu kita terjemahkan kepada rasa, ya kan? Tadbir dan ikhtiar kita terjemahkan kepada rasa. Jangan kita pakai perkataan itu juga. Tadbir dan ikhtiar. Khilaf antara tadbir dan ikhtiar kita dengan qada. Qada dan qadar Allah Subhanahu wa taala. Boleh faham kah? Ya kan? Panjang sampai sini tulisnya, ha. Titik-titik lagi itu. Jadi sedar diri ini, bagaimana sedar diri ini boleh berlaku? Bagaimana kita mungkin sampai kepada sedar diri? Ada dua. Satu dengan ilmu. Nah, ini tidak dinafikan lagi. Tanpa ilmu manusia sampai bila-bila tidak sedar diri, gitu kan? Sombong saja. Pertama. Yang kedua, sedar diri itu boleh berlaku dan boleh sampai bila berlaku khilaf, ya. Berlaku khilaf dengan maksud menyalahi, ya. Khilaf dengan maksud menyalahi antara tadbir dan ikhtiar kita. Nah, antara tadbir dan ikhtiar. Kalau tadbir itu kita mudahkan maknanya ialah rasa, ya. Rasa dan tindakan. Kita mudahkan maknanya. Rasa kita begini, tindakan kita begini. Datang qada dan qadar menyalahi rasa dan tindakan kita. Kan? Macam kita contohkan sihat sakit tadi. Nah, rasa kita mau sihat. Kita makan itu, makan ini, majun itu, majun ini, begitu begini kita buat untuk sihat. Ikhtiar begitu begini. Tapi datang qada dan qadar Allah, kita jatuh sakit. Nah, khilaf antara kemahuan kita itu tadi dengan qada dan qadar Allah SWT nantinya mencetuskan sedar diri. Faham kah? Nah, bagaimana? Kita nampak lemahnya kita. Kita nampak daifnya kita. Faham kah? Nah, begitu. Nah, kau sekarang tul nampakkah? Kau punya lemah, kau punya daif, nampakkah? Dari mana kau nampak? Kerana ada khilaf kan? Kau punya mau begini ya tul. Kau punya rasa begini, kau pun ikhtiar begini. Tiba-tiba datang qada qadar menyalahi. Faham tak? Kau pun mau pulang juga kan? Orang pulang, kau pun mau pulang kan? Syok saja mau pulang. Balik, pulang. Tiba-tiba datang qadanya melalui walid. Atul tidak boleh, kau pulang sudah.
kantui. Betul kan? Faham tak? Nah, itu. Qada dan qadar itu boleh melalui apa saja kan? Boleh melalui orang, boleh melalui keadaan, boleh melalui macam-macam. Faham betul? Jadi Atul pun, dia pun sedar diri bahawa Allah, aku lemah, tidak berdaya. Allah yang menentukan, gitu kan? Nah, kalau kau berontak pun, berontak sorang-sorang dalam dom tu, buat apa nanti hantu datang kawan dengan kau saja, tahukah? Okey. Nah, sekarang nampak sudah. Ya. Jadi kesimpulannya, kita melihat, kita akan nampak lemah dan daifnya kita. Lemah dan daif itulah ya, mewakili hakikatnya kita sebagai hamba Allah SWT. La haula wa la quwwata illa billahil aliyul azim. Nah, jadi sedarnya diri kita bahawa kita adalah hambanya yang lemah lagi daif, ya kan? Adalah hakikat, adalah hikmahnya daripada apa yang kita sebutkan tadi, ya kan? Adalah hikmah daripada hikmah itu kita maknakan sudah itu. Adalah hikmah sebab dan akibat. Adalah hikmah kebijaksanaan. Kebijaksanaan itu mungkin lagi jauh di bawah kan? Implikasi, kesan daripada khilafnya. Khilafnya keinginan kita, ikhtiar kita dengan qada dan qadar Allah Subhanahu wa taala. Nah, nanti kita sampai kepada hakikat bahawa yang pasti terjadi itu adalah qada dan qadar Allah. Faham tak? Bukan rasa dan ikhtiar kita, bukan keinginan dan ikhtiar kita. Yang pasti terjadi itu adalah qada dan qadar Allah SWT. Jelas Mizi? Okey. Oleh sebab itu katanya, oleh sebab itu orang yang memiliki akal yang sempurna. Ini orang yang memiliki akal yang sempurna. Akal yang sempurna itu macam mana ya? Kita pernah belajar ya tentang tahap akal. Ini Mizi. Ada berapa tahap akal? Ini silap wali pelajaran ini 2 tahun yang lalu. Wajar. Masih ingatkah istilah-istilahnya? Rentau, kau masih ingatkah rentau? Ingat sikit-sikit. Bagus, ingat sikit. Kau, Jul, ingatkah? Ingat, sikit-sikit kah banyak-banyak? Sikit-sikit juga, alhamdulillah. Mizi, kau? Ingat sikit-sikit juga? Banyak sikit? Banyak sikit. Mizi ingat banyak sikit. Okey, bagus. Satu kau? Rasa-rasa macam ingat, gitu. Bagus juga, Pak. Yang penting ingat, ya kan? Sikit kah, banyak kah, rasa kah? Nah, yang penting boleh ajar sudah, kan? Nah, sekarang pikirkan balik, Pak. 3 tahap akal, itu paling asas. 3 tahap hati, itu kan? Paling asas, Pak, itu. Nah, jadi kamu orang ada 4 orang. Macam mana buat Jul? Ada 4 Jul. Aku kasih kau jadi ketua, Pak, hakim. Kau mau cadang siapa? 3 orang. Cadang Mizi. Bagus, Pak, kau. Kau cukup baik dengan Mizi, ya. Nah, kau cadang Mizi terus mana? Nah, Mizi kasih dulu Mizi. Tahap akal. Itu dalam tasawuf ya, itu dalam kerohanian, ya kan? Nah, Mizi terus mengaitkan dengan kerohanian. Ada lagi sebelum itu. Sebelum kita kaitkan dengan kerohanian, itu Walid ajar di dalam, kita tidak masukkan dalam asasul usul ya, tapi di dalam pencerahan saja. Ada istilahnya, kita terjemahkan saja. No. Bukan itu. Pasti.
Itu asasnya. Ya kan? Akal. Ya, ini tentang tahap akal ya. Kita bercakap tentang akal dulu. Okey. Tahap satu apa? Rantau tadi? Tidak pasti. Tahap kedua? Separa pasti ya. Separa. Yang ketiga? Pasti. Ini. Yang Mizi sebut tadi bukan salah ya, tapi itu terkait dengan kerohanian sudah. Kita ambil yang dasar dulu. Ya kan? Nah, semua orang datang dengan akal yang tidak pasti. Maksud tidak pasti di situ adalah dalam keadaan yang serba tidak menentu. Ya kan? Disitulah puncanya untuk dia ikut, dia taklid kepada orang. Ketika itulah, ketika akal dalam keadaan yang tidak pasti. Nah, ketika dia taklid kepada orang dan dia boleh melakukan seperti mana orang lakukan dan dia merasakan betul, maka itu dipanggil separa pasti. Nah, dan terakhir adalah akal yang pasti. Bagaimana akal yang pasti berlaku? Setelah dia belajar. Ya, kalau istilah mudahnya, setelah dia belajar, setelah dia mempelajari. Ya, nah kalau ilmu melalui riwayat, melalui Quran, melalui Sunnah, melalui riwayat, ataupun dia belajar melalui pemerhatiannya sendiri. Nah, itu baru akalnya sampai kepada pasti. Syak, zon dan ham itu sama aja, tapi itu istilah. Itu istilah yang digunakan untuk memberi gambaran terkait hukum. Ya. Dari sudut inilah. Jadi dia punya dasar dia adalah ini. Sebab itu kita sebut kata yang ni adalah hal yang dasar lah. Perkara-perkara yang dasar. Faham kan? Nanti syak, zon dan ham ni dia dipecahkan daripada sini. Dia ada tahap-tahap dia tu. Ya kan? Kita ambil yang paling dasar dulu. Sekarang ingat sudah Tul. Nah, boleh ajar sudah kan ini kan? Okey. Lagu satu Tul. Nah, hati ada berapa tahap? Apa dia Tul? Nah, itu 4. Oh, yang kau yang okey. Sebut. Ulang. Boleh. Okey, 1. Nurani. Itu hati ada 3 tahap juga kan? Nah. Qalbi, qalbun, nurani. Betul. Itu asasnya. Bukan yang 4 yang kita sebut itu, boleh ingat kau mau sebut yang 4 tu. Yang 4 itu adalah bukan tahap, itu adalah tentang hati, bukan tahap-tahap lagi sudah. Jangan. Nah, kita bercakap tentang tahap hati, maksudnya tahap rasa dan perasaan. Betul kan? Kita bercakap tentang tahap akal, maksudnya tahap pemikiran. Begitu. Jadi tahap pemikiran ada 3. Tahap rasa dan perasaan ada 3. 1 tahap yang dinamakan dengan qalbi. Nah, itu tahap rasa saja. Dan lagi 1 tahap yang namanya qalbun. Istilahnya itu ya, disebut sebagai qalbun. Nah, itu tahap separa rasa. Ya kan? Dan lagi 1 hati yang disebut sebagai nurani. Nah, itu tahap pasti, rasa yang pasti. Faham tak? Nah, benda ini jarang orang mengajar, tahukah? Mana ada orang cakap itu sudah sekarang ini. Kita saja menggali, mencari dasar-dasar, asas-asas tentang itu. Nah, jadi ada setengah ulama ya, ada setengah peneliti mereka tidak menggunakan istilah qalbi, qalbun, nurani.
Mereka menggunakan istilah yang sama pada akal. Karena hakikatnya adalah sama saja rohaniah bagi mereka. Faham kah? Nah, ketika itu mereka mengatakan rohaniah yang tidak pasti, rohaniah yang separa pasti, dan rohaniah yang pasti. Nah, mereka menggunakan istilah itu. Nah, ketika menggunakan istilah itu, langsung tidak langsung menggambarkan kedua-dua hal. Sama ada akal dan hati. Faham tak? Faham ini? Nah, begitu. Okey. Jadi kata musannif, oleh itu orang yang memiliki akal yang sempurna. Nah, di mana kedudukan akal yang sempurna? Nah, sudah tentu akal yang sempurna itu akal yang berada di tahap pasti, betul kan? Nah, akal yang berada di posisi pasti. Nah, bagaimana akal boleh berada di posisi pasti? Tadi kita bercakap sudah tentang sedar diri, betul kan? Nah, sama saja keadaannya. Ya kan? Orang yang sedar diri sudah tentu orang yang akalnya sempurna. Ya kan? Nanti gambaran-gambaran di sebalik itu adalah orang yang akalnya sempurna. Itulah orang yang sedar diri. Orang yang tidak sedar diri itu menggambarkan akalnya tidak sempurna, betul? Nah, kalau sedar diri itu, yang mempengaruhi sedar diri itu adalah ilmu, sama saja. Yang mempengaruhi akal yang sempurna itu pertamanya adalah ilmu. Sama saja, betul kan? Nah, yang kedua, yang mempengaruhi akal kita menjadi sempurna itu adalah khilaf. Khilaf yang berlaku antara tadbir dan ikhtiar kita, rasa dan tindakan kita. Ya. Bila khilaf dengan qada dan qadar Allah SWT. Itu yang menyebabkan kita sedar. Kan? Nah. Faham Jul? Jul tidak mau sakit dia. Berapa lama sudah dia makan itu, makan ini. Mak Jun cap cangkul, cap botol, cap kapal terbang, tupai jantan. No, semua dia makan bagi Jul ini. Mau kasih sihat dia, mau sadu dia. Kan? Nah. Tiba-tiba seminggu dia. Qada dan qadar Allah menyalahi Jul punya rasa dan Jul punya keinginan. Terbungkang dia seminggu, tidur bertidak larat saja. Kemarin hingus keluar saja hingus. Jul kan? Nah. Faham betul? Nah. Jadi itu kita sebut khilaf tadi. Jul punya mahu, Jul punya keinginan, Jul punya tindakan, mau dia sihat, mau dia cergas saja. Tapi qada dan qadar Allah SWT menghendaki dia sakit. Nah, sakit dia. Faham tak? Nah, itu kita panggil khilaf itu. Nah, khilaf itu menyebabkan Jul sedar diri. Ini satu sisi. Sisi lain, khilaf itu menyebabkan Jul apa? Sempurna akal. Ya, menyebabkan Jul sempurna akal. Menyebabkan kita hamba-hamba Allah ini menjadi sempurna akal. Faham tak? Nah, begitu. Boleh nampak Makcik Ijah boleh nampak kah? Macam itulah. Tamu Makcik Ijah, dia bukan takat Makcik Ijah seorangnya, dengan anak, dengan suami dia kan. Kan? Pulun nak bagi anak tu sihat, bagi itu, bagi ini. Tiba-tiba anak nak demam juga. Itu dia khilaf dia panggil. Ya? Kita mau macam itu, kita ikhtiar untuk itu. Tiba-tiba anak kita jadi sebaliknya. Jadi yang kita mau dengan sebaliknya itu dipanggil khilaf. Ya? Khilaf inilah yang menyebabkan akal kita menjadi semakin, istilah lain dipanggil semakin matang, gitu kan? Semakin matang dan sampai kepada sempurna. Ya, sisi lain, nah inilah yang membawa kita kepada sedar diri. Okey. Jadi katanya oleh sebab itu orang yang memiliki akal yang sempurna. Nah, sudah tentu tahapnya pasti. Yang ada di akalnya itu adalah kepastian semuanya. Gitu kan? Dia pasti bahawa dia lemah, Allah yang maha sempurna. Contoh, ya, bukan samar-samar lagi, kepastian sudah. Itu. Katanya akan meninggalkan tadbir bagi nafsunya. Dia akan meninggalkan tadbir. Di sini kita apa ya? Kita pakai makna tadbir itu dengan makna rasa tadbir. Akan meninggalkan tadbir bagi nafsunya. Artinya akan meninggalkan daripada mengikuti nafsunya. Nah, mudah begitu saja. Musannif menggunakan perkataan tadbir ini secara menyeluruh.
kita pun jadi susah saja. Nah, Walid ulang saja ayat. Oleh sebab itu, orang yang memiliki akal yang sempurna, seperti yang kita sebutkan tadi, akan meninggalkan tadbir bagi nafsunya. Nah, akan meninggalkan rasa dan perasaan yang terdorong, yang mengikut nafsu. Dia akan tinggalkan. Kan? Termasuk ikhtiar. Ikhtiar pun dia tinggal juga yang mengikut nafsu. Begitu maksud mudah. Kenapa? Karena kehendak dan keinginannya. Kenapa dia akan meninggal? Kenapa orang yang akalnya sempurna itu akan meninggalkan tadbir bagi nafsunya, meninggal dari mengikuti nafsunya? Kenapa? Karena kehendak dan keinginannya tidak akan dapat diperoleh, ya. Karena kehendak ini tidak sesuai dengan kita, ya. Kita pakai keinginan saja, potong perkataan kehendak, ya. Karena keinginannya, ini terjemahan daripada iradah, itu kan? Iradah bagi Allah dengan makna kehendak, iradah bagi hamba dengan makna keinginan. Betul? Nah, jadi kerana keinginannya tidak akan dapat diperoleh, ya. Kerana keinginan kita tidak akan dapat diperoleh, tidak akan dapat diperoleh, terjadi, berlaku. Tidak akan dapat diperoleh, terjadi, berlaku, jika tidak disertai kehendak Tuhan Allah Azza wa Jalla. Nah, itu fakta akal sempurna. Fakta akal yang pasti. Nah, itu. Ya kan? Jadi, fakta akal yang sempurna, fakta akal yang pasti, dia tidak akan mempunyai tadbir yang cenderung kepada nafsu. Ya, begitu. Dia akan meninggalkan tadbir yang cenderung kepada nafsu. Lalu dia akan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sedar diri, dengan akal yang sempurna itu dia kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa begitu? Karena keinginannya tidak akan diperolehi, karena dia sadar keinginannya tidak akan dapat diperolehi, terjadi, berlaku. Tidak akan berlaku kita punya keinginan. Tidak akan terjadi kita punya keinginan. Itu kan? Jika tidak disertai kehendak Tuhan. Jika tidak disertai kehendak Tuhan. Nah, Tuhan di situ tiada lain. Ya, dialah yang esa, Allah Azza wa Jalla. Jadi, tidak berlaku apa-apa yang kita inginkan. Melainkan, di sana ada kehendak Allah SWT. Betul kan? Nah, kehendak Allah SWT beserta dengan apa yang kita inginkan. Nah, ketika itu berlakulah. Sama ada berlaku ataupun menyalahi. Nah, itu semua tersabit dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah. Betul kan? Nah, betul bah. Walid melalui hidup ni 54 tahun. Nah, sepanjang 54 tahun itu memang betul. Yang Walid inginkan tidak jadi. Banyak juga bah. Kan? Yang Walid berkeinginan begitu, berkeinginan begini, nah, tidak sampai sekarang. Yang Walid tidak pikir bah, tidak pikir. Bukan semua. Ada yang Walid berkeinginan tapi tidak sampai sekarang. Ada yang Walid memang berkeinginan begitu dan berlaku. Gitu kan? Nah, ada yang Walid tidak berkeinginan. Sebaliknya itulah yang terjadi. Kan? Nah, hal-hal ini semua berlaku rutin saja dalam hidup sepanjang 54 tahun, tahukah? Jadi keadaannya mungkin keinginan kita begini, tapi yang berlaku sebaliknya. Mungkin keinginan kita begini, yang berlaku sama dengan seperti keinginan kita, kan? Nah, mungkin saja kita tidak menginginkan, tapi yang berlaku sebaliknya. Faham tak? Nah, itulah keadaan-keadaan yang berlaku dalam hidup kita. Faham betul? Faham Mama? Faham tak? Mamamu mungkin dia tidak mau Walid menikah lagi. Mana tahu?
Nah, ini kita bercakap tentang Allah SWT kan. Ilmu bah. Kau marah saja tu. Mamamu pun tidak marah, kau marah. Ha? Ha. Nah, walaupun tidak mau menikah lagi. Tidak mau aku sudah. Tapi kalau kehendak Allah SWT nanti menyalahi, faham tak? Nah, boleh jadi saja kan, tahu kan? Ha. Itu contoh. Dan siapapun begitu. Ini, ha? Siapapun. Termasuk isteri kita, tahukah? Nah, kita pun nanti, ayang kalau abang mati, ayang jangan menikah lagi ya. Kalau ayang menikah lagi, abang keluar dari kubur, abang cekik ayang. Kau mati lepas edah saja, dia pun menikah baru. Kau boleh buat apa? Faham tak? Nah. Faham betul? Betul kami sih. Kenapa? Karena yang tidak mau menikah itu mungkin keinginan kita. Tetapi nanti Allah menghendaki. Kita tidak tahu apa itu. Ha? Okey. Kebanyakan katanya. Kebanyakan datangnya tadbir dan ikhtiar ke atas hamba yang telah duduk menghadap berbuat ibadat sebelum sampai ke martabat yakin. Kebanyakan, ini komentar ya, kebanyakan datangnya tadbir dan ikhtiar. Datang dua hal ini, tadbir dan ikhtiar ini. Yang kalau kita permudahkan bahasa, datang keinginan dan tindakan ke atas hamba yang telah duduk menghadap berbuat ibadat sebelum sampai ke martabat yakin. Maksud mudahnya begini saja. Ya, selalunya tadbir dan ikhtiar ini akan datang kepada hamba-hamba yang belum sampai ke martabat yakin dan benar-benar teguh. Nah, itu bahasa mudah. Nah, sebagai contoh macam kita kan. Kita yang belum sampai kepada martabat yakin. Belum sampai martabat yakin kita belajar sudah, tahukah? Berdasarkan kepada teks kita, martabat yakin itu ada 9. Itulah 9 sifat mukmin itu. Ya kan? Nah, tengok saja teks kita. Muka surat berapa? Istilahnya martabat yakin itu. Makam yakin. Muka surat 12. Ditemakan dengan makam yakin. Ya kan? Nah, makam yakin, martabat yakin, istilah berbeza tetapi kenyataannya sama saja. Budak-budak dah membawa anak kucing, ambil anak kucing mana? Budak bawa anak kucing orang sekok macam ni. Kita pun banyak makhluk kucing berada. Munjuk-munjuklah jin beranak kita tak nampak. Jin beranak kita nampak jenuh kita. Ni. Okey. Makam dengan martabat, nah itu kita pemaknaannya kita samakan saja. Okey. Nah, jadi kata musannif langsung tidak langsung menyatakan kepada kita selalunya, ya, kebanyakannya ai selalunya tadbir dan ikhtiar ini datang kepada hamba-hamba yang belum sampai kepada martabat yakin atau benar-benar teguh. Nah, itu saja, Pak. Selalunya. Nah, kalau dicari siapa itu? Nah, Walid, Pak. Kan? Pada Walid selalu saja datang itu. Mungkin karena Walid makam yakinnya tidak rendah gitu kan, dan apalagi tidak benar-benar teguh hubungan kita dengan Allah SWT itu. Nah, datang hal-hal yang sebegitu. Dan itu sekaligus menggambarkan kita tidak sempurna. Akal kita tidak sempurna. Paham kami? Oh. Orang-orang yang akalnya sempurna, nah dia bertawakal sepenuhnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Orang beriman hanya bertawakal kepada Allah. Kemudian perkataan tawakal itu kita tafsirkan, kita terjemahkan dengan makna bergantung, gitu kan? Pergantungan yang sempurna, kebergantungan yang sempurna dengan Allah SWT. Nah, itu orang yang sempurna akalnya. Nah, kita yang belum sempurna ini, yang mungkin di tahap tidak pasti, tahap separa pasti ini. Nah, kita yang kadang-kadang betul, kadang-kadang salah saja. Kadang-kadang bagus pergantungan kita dengan Allah. Kadang-kadang Allah cair saja, bukan? Gitu kan? Nah, itu keadaan-keadaan yang mungkin berlaku. Nah, jadi kata musannif ya, Ibn Athaillah Iskandari rahimahullah ta'ala,
tadbir dan ikhtiar ini, kalau kita istilahkan hal ini, nah selalunya datang kepada orang yang belum sampai kepada martabat yakin dan belum sampai kepada benar-benar teguh. Itu. Jadi secara sedar diri ya, secara sedar diri kita yang belum sampai kepada martabat yakin, nah berhati-hatilah dengan hal ini. Kita yang belum sampai kepada martabat keadaan benar-benar teguh pegangan kita, hubungan kita dengan Allah, perhubungan kita dengan Allah, nah perlu berhati-hati dengan hal ini. Nah itu maksudnya. Jelas ya? Nah. Jadi kalau Walid katakan Walid perlu berhati-hati, nah kita semua perlu berhati-hati kan? Nah, berhati-hatilah, waspadalah, jagalah supaya tadbir itu tidak merusakkan diri kita, tidak merusakkan rohaniah dan jasmaniah kita. Nah, kalau tadbir itu dibawa kepada asasinya, dibawa kepada usulnya, berarti rasa dan perasaan kita, ya, jangan rusak dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan kemudian nanti mempengaruhi ikhtiar kita, gitu kan? Nah, jika rasa dan perasaan kita tidak rusak dengan Allah, nanti ikhtiar kita pun tidak rusak dengan Allah SWT. Jelas begitu. Jadi, nah jika rasa dan perasaan kita rusak dengan Allah SWT, yang kita maknakan dengan hubungan itu tadi, rusak dengan Allah SWT, nanti mempengaruhi ikhtiar kita juga rusak. Tahukah? Mau perempuan saja pakai minyak nyonyong lah, minyak dagu lah. Anjung pernah minta dekat Walid minyak nyonyong, betul kan? Ingat ke Jul? Anjung pernah minta dengan Walid, kau tahu kah? Betul. Aku pikir gila ke apa budak ni? Walid, apa? Saya mau itu. Mau apa? Tanya. Itu Walid, yang Walid cakap. Cakap apa? Itu yang senyonyong-senyonyong itu. Rupa-rupanya dia mau minyak senyonyong. Nah, Walid mana tahu minyak senyonyong. Kalau aku pandai minyak senyonyong, aku pun tidak pergi cari mama kau, taukah? Dia yang pandai minyak senyonyong, aku pergi cari dia. Kan? Kalau Walid pandai minyak senyonyong, dia cari Walid. Orang Kedah kata, minyak senyonyong, kalau kau tidak nyongpi, kalau dia tidak nyong datang, kau yang nyongpi. Aduh. Tapi saya biar Anjung meninggal sudah kan? Nah, dia meninggal sudah 5 bulan yang lalu. Okey. Nah, paham ya? Nah, jadi poinnya di sana kita jika kita bercakap tentang sampai ke martabat yakin, maka kitalah orang yang belum sampai kepada martabat yakin. Betul kan? Belum sampai. Jika kita bercakap tentang keteguhan hubungan dengan Allah SWT, kitalah orang yang belum sampai kepada keteguhan hubungan dengan Allah SWT. Nah, justru orang yang belum sampai seperti mana yang disebutkan tadi, kata musannif, inilah lazimnya datang. Ya. Orang-orang beginilah yang lazim datang kepadanya tadbir dan ikhtiar. Nah, barangkali dibawa oleh syaitan. Nanti kita sebut tentang syaitan di bawah sana. Ya, karena dia dibawa oleh syaitan. Racun-racun. Gitu kan? Yang meniupkan racun itu adalah iblis. Berarti iblis menggunakan jalan ini untuk menyesatkan kita. Nah itu. Okey, tengok. Katanya orang yang termasuk dalam kalangan ahli lupa dan jahat adalah orang yang sudah mengikut syaitan dalam membuat dosa dan maksiat. Ini kan disebut sudah. Ya. Orang yang termasuk dalam kalangan ahli lupa dan jahat. Ahli lupa digunakan perkataan lupa ay lalai, gitu kan? Nah, ghafilun dengan makna lalai. Orang yang termasuk dalam kalangan ahli lupa. Ahli lupa ay lalai dan jahat. Nah, siapa itu ya? Nah, Walid katakan Walid saja, Pak. Lalai banyak. Nah, apabila lalai, kita berjahat. Berjahat pertama dengan Allah, berjahat kedua dengan agama,
berjahat ketiga dengan sesama makhluk. Kan? Itulah bentuk berjahatnya kita. Ya, itu kita belum bercakap berjahat dengan orang lain. Nah, itu tingkah laku, kan? Nah, kita ambil yang dekat saja di sisi kita. Berjahat pertama dengan Allah. Berjahat kedua dengan agama. Berjahat ketiga dengan diri kita dan sesama kita. Kenapa? Itu di bawah pengaruh ghafilin, di bawah pengaruh lalai. Nah, lalai hubungan kita dengan Allah membawa kita kepada kejahatan. Nah, begitu. Katanya, adalah orang yang sudah mengikut syaitan. Nah, jika kita lalai dan jahat, kita sudah termasuk orang yang mengikut syaitan dalam membuat dosa dan maksiat. Kita termasuk orang yang mengikut syaitan. Nah, poinnya di sana ya. Orang yang sudah mengikut syaitan dalam berbuat dosa dan maksiat. Nah, adapun mengikut syaitan tidak pernah buat taat, gitu kan? Buat maksiat saja. Yang mengikut syaitan nantinya cenderung kepada maksiat, gitu. Nah, Musani mau cerita apa ini? Musani mau cakap apa ini? Yang boleh cakap tadi itu. Ya. Apabila menyedari kita belum sampai kepada martabat yakin, belum sampai kepada keadaan teguhnya hubungan dengan Allah SWT, nah, kita perlu sedar bahawa kita mungkin saja diracun, difitnah dan ditipu daya oleh iblis. Ya. Di sini disebut syaitan saja. Itu gambaran untuk kita mudah faham, gitu kan? Nah, mungkin kita terkena racun iblis yang namanya syaitan. Mungkin kita terkena tipu daya iblis yang namanya syaitan. Mungkin kita terkena fitnah iblis yang namanya syaitan. Nah, itu. Dalam arti kata yang lain, bila kita tidak sampai kepada martabat yakin ataupun keteguhan, ya, teguh hubungan dengan Allah SWT yang kita sebutkan tadi, berarti kita sangat terdedah. Begitu. Ya, kita sangat terdedah kepada racunnya iblis, tipu dayanya iblis, fitnahnya iblis yang kita istilahkan sebagai syaitan. Paham ini? Itu. Nah, jadi perkataan Walid tadi bagaimana? Nah, dia akan masuk melalui hal-hal tadbir dan ikhtiar itu. Dia akan masuk melalui rasa dan perasaan kita, tadbir, merosakkan tadbir. Ya. Nah, nanti rasa dan perasaan kita rusak akan membawa kepada tingkah laku kita yang rusak. Gitu. Orang-orang seperti ini katanya. Orang-orang seperti ini. Nah, ini isim isyarah itu. Faktanya adalah orang yang lalai dan jahat. Atau orang yang membuat dosa dan maksiat. Itu faktanya. Tidak perlu bagi syaitan membawa mereka kepada tadbir. Nah, katanya syaitan pun tidak perlu membawa mereka kepada rasa dan ikhtiar yang menyalahi. Ya. Rasa dan ikhtiar yang menyalahi Allah Subhanahu wa taala. Jadi syaitan ini dia, kalau orang yang sudah lalai, sudah jahat, sudah melakukan sudah membuat dosa dan maksiat, jadi katanya syaitan pun tidak perlu membawa mereka. Dalam arti kata yang lain, syaitan pun tidak perlu menipu daya, tidak perlu meracun, menipu daya ataupun memfitnah mereka lagi. Berarti mereka terfitnah sudah, itu kan? Okey. Jika syaitan ingin berbuat demikian, hakikatnya di sini iblis. Jika syaitan, hakikatnya adalah iblis itu. Syaitan itu adalah racunnya, fitnahnya dan tipu dayanya saja. Nah, jika syaitan iblis ingin berbuat demikian, demikian mudah saja mereka mengikutnya. Ya. Demikian mudah saja mereka mengikutnya. Maksudnya apa? Kalau iblis mau menipu daya, mau meracun, menipu daya, memfitnah orang-orang yang lupa, orang-orang yang lalai dan jahat, atau orang-orang yang membuat dosa dan maksiat, nah katanya begitu mudah saja
Bagi iblis mudah saja. Maksudnya begitu. Jelas ya? Betul kan? Kalau orang itu sudah lupa, sudah lalai, sudah jahat, kemudian sudah membuat dosa dan maksiat, nah apalagi kepayahan kepada iblis. Tidak ada kepayahan apapun kan? Betul? Nah itu. Malahan mereka tidak mampu menghalangnya. Malahan mereka bukan syaitan. Mereka di situ adalah manusia. Mereka di situ adalah kita. Kan? Mereka di situ adalah hamba. Ya. Malahan mereka tidak mampu menghalangnya. Malahan kita tidak mampu menghalangnya. Menghalang siapa? Menghalang yang namanya iblis. Memasukkan racun-racun, fitnah-fitnah, tipu daya ke dalam diri kita. Nah, jadi kalau sudah demikian, bagaimana? Katanya syaitan ai iblis. Katanya syaitan ai iblis hanya merasuk ke atas orang-orang yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi syaitan, jadi iblis, ya. Iblis melalui syaitannya, itu kan, merasuk ke atas orang-orang yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, mereka merasuk orang-orang yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Agar mereka kalah, ya. Agar supaya orang-orang yang taat kepada Allah itu kalah dan lemah. Kalah dan lemah. Serta meninggalkan perlakuan taat kepada Tuhannya. Serta meninggalkan perlakuan taat. Nah, sisi kerohanian kita sebut perhubungan. Ya. Serta meninggalkan perlakuan taat, ai perhubungan kepada Tuhannya itu. Nah, jadi kita pun tinggal perhubungan. Apa? Sembahyang. Nah, kan? Tinggal sembahyang kita, tinggal solat kita. Nah, lepas kita tinggal solat, nah perlahan-lahan hubungan kita pun jadi jauh dengan Allah Subhanahu wa taala. Tinggal perhubungan dulu ya. Nah, kemudian hubungan pun menjadi renggang. Jelas ya? Nah, kau tinggal perhubungan, kau tinggal telefon. Ada telefon, tidak telefon lagi si jenab itu, rantau. Nah, perlahan-lahan kau renggang hubungan dengan jenab. Jenab pun tidak peduli kau pun tidak peduli jenab sudah. 3 tahun sudah. Nah, nanti masuk tahun keempat kau pun telefon jenab. Ayang, siapa kau? Rantau. Kenapa kau sekarang baru telefon aku? Berapa tahun sudah kau tidak telefon aku? Aku ada orang lain sudah. Karena renggang hubungan itu kan? Paham gak, Rantau? Gitu kan. Jam Jul dia bagus. Jaga saja hubungannya. Kan Jul kan? Okey. Jadi teks ini, paragraf pada teks ini menggambarkan apa? Menggambarkan kalau kita belum sampai kepada martabat yakin atau benar-benar teguh hubungan kita dengan Allah, nah kita menjadi orang yang perlu berjaga-jaga. Nah itu. Kenapa? Karena iblis akan menghantar syaitan-syaitannya, ya, merusakkan kita, ya, merasuk kita, merusakkan kita. Supaya apa? Supaya kita meninggalkan taat kepada Allah Subhanahu wa taala, ya, jadi kalah, jadi lemah dan meninggalkan taat kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu contoh yang kita sebutkan tadi. Nah, melalui mana dia masuk? Melalui 2 jalan yang kita sebutkan tadi. Melalui tempat tadbirmu, yaitu rasa dan perasaanmu, dan melalui tempat ikhtiarmu, yaitu tingkah lakumu. Ya. Nah, dia akan masuk di sana, Pak. Allahu Akbar. Betul, Pak. Sebenarnya betul. Dia akan masuk melalui rasa dan perasaan kita, gitu kan? Nah, dia masuk di sana, Pak. Dia rusakkan di sana. Nah, nanti perlahan-lahan tingkah laku kita pun akan mengikut rasa dan perasaan kita. Rusak juga, Pak. Kan, Mizi?
Itu sebabnya barangkali kalau kita bercakap tentang khusyuk sampai sekarang kita tidak khusyuk. Kenapa? Karena rasa dan perasaan kita rusak sejak sekian lama. Dan tingkah laku kita juga turut rusak sejak sekian lama. Betul kan? Itu muhasabah saja. Kemudian kata musannif, ketika datangnya tadbir dalam fikiran dan fikiran dalam perlakuan dan tindak tanduk mereka yang sudah lemah. Ini penjelasan terhadap teks tadi. Katanya ketika datangnya tadbir dan fikiran ini adalah hal yang tabi'i, gitu kan? Kalau tadbir itu dimaknakan dengan apa yang tercetus di dalam rasa dan perasaan kita, nah itu adalah hal yang tabi'i. Rasa dan perasaan itu adalah hal yang tabi'i, hal yang fitrah, betul kan? Nah, ini bermaksud yang perlu kita jaga, yang perlu kita berhati-hati adalah bagaimana kita membina rasa dan perasaan itu. Itu kan? Sekiranya rasa dan perasaan yang dibina tidak bertentangan dengan Allah dan Rasul, nah itu berarti bagus, silakan. Sekiranya rasa dan perasaan kita yang kita bina itu bertentangan, bercanggah dengan Allah SWT dan Rasul, nah itu perlu dielakkan. Nah begitu. Jelas ya? Nah itu maksudnya. Ketika datangnya tadbir dan fikiran. Nah, di sini disebut tadbir dan fikiran. Nah, itu sebagai kesatuan rohaniah itu. Tadbir tempatnya di rasa dan perasaan. Nah, rasa dan perasaan itu tidak mungkin muncul, tidak mungkin wujud melainkan daripada fikiran, betul kan? Nah, sebab itu para ulama lebih senang menggunakan istilah rohaniah. Nah, ketika itu menggambarkan gabungan antara akal dengan hati langsung. Ya kan? Nah, disebut rohaniah. Jadi tadbir itu adalah hal rohaniah, fikiran pun hal rohaniah, gitu kan? Nah, jadi katanya ketika datangnya tadbir dan fikiran, nah ketika wujud di dalam diri kita rasa, perasaan, itu kan? Dalam perlakuan, nah nanti rasa dan perasaan itu bertukar menjadi perlakuan, bertukar menjadi tingkah laku. Nah, itu lazim kita sebut sudah. Rohaniah akan bertukar menjadi jasmaniah, kan? Apa yang ada dalam rohaniahmu nanti akan dijelmakan melalui jasmaniahmu. Nah itu. Jadi katanya dalam perlakuan dan tindak tanduk. Nah ini mewakili jasmaniah ini. Perlakuan dan tindak tanduk mewakili jasmaniah. Tadbir dan fikiran itu mewakili rohaniah. Jadi ketika datangnya tadbir dan fikiran, datangnya sesuatu di dalam rohaniah mereka, kemudian atau dalam perlakuan dan tindak tanduk, dalam tingkah laku mereka, mereka yang sudah lemah, ya, mereka yang sudah lemah. Jadi katanya mereka di situ kita, jangan pandang orang lain ya. Mereka itu di situ adalah kita. Kita sudah lemah, kan? Kemudian datang kepada kita tadbir dan fikiran yang kita kaitkan dengan rohaniah, atau datang kepada kita perlakuan dan tindak tanduk yang kita kaitkan dengan jasmaniah. Dalam keadaan kita lemah ya, dalam keadaan kita lemah, datang pula syaitan merasuk. Itu katanya, datang pula syaitan merasuk perasaan was-was. Datang pula syaitan merasuk ke mana? Merasuk ke rohaniah kita dulu. Syaitan dia merasuk ke rohaniah ya. Syaitan tidak merasuk ke jasmaniah. Hanya saja jasmaniah itu mengikut rohaniah yang telah dirasuk oleh syaitan. Paham tak? Nah itu saja. Syaitan dia tidak akan merasuk jasmaniah kita. Dalam arti kata yang lain, syaitan tidak akan pegang tangan kita, tarik tangan kita, pergi meraba perempuan-perempuan. Tidak. Syaitan tidak akan melakukan itu. Paham tak? Jadi yang melakukan itu siapa sebenarnya? Diri kita. Kan? Diri kita yang bagaimana? Diri kita yang sudah
dipengaruhi oleh rohaniah yang ghafil. Tadi disebut di atas ya, rohaniah yang lalai dan lupa. Nah itu. Atau rohaniah yang apa istilahnya tadi? Rohaniah yang membuat dosa dan maksiat. Itu satu sisi negatif. Sisi positifnya adalah rohaniah yang tidak sampai kepada martabat yakin atau rohaniah yang tidak teguh dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah. Jadi syaitan, iblis sebenarnya, iblis akan masuk ya. Datang pula syaitan itu racunnya iblis ya, merasuk perasaan was-was. Nah, merasuk perasaan itu perkataannya, perasaan, rasa dan perasaan itu kan rohaniah kita itu. Nah, dia seolah-olah iblis memasukkan syaitan. Syaitan itu apa? Syaitan itu racun, fitnah, tipu daya. Ke mana? Ke dalam perasaan. Dalam perasaan kita. Dalam rasa dan perasaan kita. Itu yang dimasukkan. Apa racun yang dimasukkan? Was-was. Racunnya bernama was-was. Racunnya bernama tipu daya. Racunnya bernama fitnah. Kan? Ya. Yang kita namakannya. Kemudian sisi lain disebut sebagai was-was. Was-was ini, kalau dalam paham Melayu, was-was itu was-was. Kan? Macam orang was-was, sudah basuh kah muka? Belum kah? Basuh kah? Basuh lagi. Lepas basuh muka, dia basuh tangan. Lepas basuh tangan, basuh sudah kah muka? Basuh lagi. Nah, itu was-was. Kan? Nah, itu sebahagian. Dalam bahasa kita, itu was-was. Tapi was-was, dalam konteks kerohanian, dia merupakan satu penyakit yang besar. Satu penyakit rohaniah yang besar. Itu was-was namanya. Disebut sebagai was-was. Ya, dalam huraian para ulama tafsir, was-was itulah yang menyebabkan kita rosaknya jazam. Rosaknya jazam dalam bahasa usuluddin ya. Rosaknya jazam. Dalam bahasa ilmu terbuka, rosaknya keyakinan. Was-was itu merosakkan keyakinan. Nah, begitu. Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. Yuwaswisu. Itulah was-was. Ya, mereka-mereka, yakni syaitan manusia dengan syaitan jin. Ya. Yuwaswisu fi sudurin nas, mendatangkan was-was dalam dada manusia, fi sudurin nas. Fi sudur artinya dada. Dalam dada itu ada hati. Nah, mereka mendatangkan was-was di dalam hati manusia. Siapa? Minal jin. Daripada bangsa jin. Jin yang syaitan itu. Kita sebut sudah kan? Wannas, dan manusia yang syaitan itu. Jadi manusia yang syaitan sama saja perangainya dengan jin yang syaitan. Ya. Nah, mereka jin yang syaitan merusakkan bangsa jin. Manusia yang syaitan merusakkan bangsa manusia. Nah, itulah keadaannya. Tahu tak? Nah, jadi sebab itu betul hati-hati ya. Kadang-kadang syaitan manusia itu lelaki. Nah, dia memberitahu kau betul. Katanya bahasanya begitu canggih. Katanya, aku ingin menganyam perbaidani cinta bersamamu. Nah, ayat itu dikasih kepada kau. Kau pun tidur tidak lena sudah. Kan? Faham tak tu? Nah, orang lelaki, nah itu ayatnya. Nah, Walid tidak kena itu, tapi Walid kena dengan orang perempuan ayat itu. Tahukah? Betul tak? Kan? Jadi anak-anak lelakiku, kau jangan ayat orang perempuan begitu ya. Kerana ayat itu lebih dahsyat daripada jampi serapah, kau tahu tak? Faham? Nah, kau tidak perlu jampi serapah banang butinang kui buti kui, tidak perlu. Nah, hari ini budak-budak perempuan tertipu kebanyakannya dengan ayat-ayat itulah. Nah, ayat itu dia panggil ayat-ayat cinta, kan kalian tahu kan? Nah, ayat-ayat cinta. Jangan tertipu ya. Faham betul? Okey.
Jadi katanya datang pula syaitan merasuk perasaan was-was, merasuk perasaan. Berarti yang dirasuk itu, yang dimasukkan itu adalah was-was. Dan keraguan katanya, dan keraguan. Nah, keraguan itulah yang kita maksudkan tadi, memutuskan yakin. Ya kan? Nah, jadi gambaran keraguan itu ada 3 jenis. Itulah yang syak, zon dan ham. Itu gambaran keraguan. Ya, pada memaknakan ni kucing mana pula dah. Pada memaknakan keraguan itu. Jadi syak, zon dan ham. Ya. Jadi keraguan itu lawan daripada yakin ataupun memutuskan yakin. Nah, itu istilahnya. Jadi bila ada keraguan berarti hilang keyakinan. Nah, bentuk keraguan itu gambarannya ada 3. Yang disebutkan syak, yang disebutkan zon, yang disebutkan ham. Nah, itulah gambarannya keraguan. Lantaran katanya, kenapa syaitan berbuat begitu? Kenapa iblis berbuat begitu? Ya. Lantaran berasa dengki ke atas mereka yang berbuat ibadat. Ya. Lantaran berasa dengki. Kerana apa? Karena iblis berasa dengki. Nah, memang iblis sifatnya begitu, berdengki kepada Bani Adam. Dengki kepada Nabi Adam, dengki kepada Bani Adam. Nah, itu perjanjiannya iblis minta kepada Allah SWT. Itu kan? Bermula dengan khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Aku diciptakan daripada api, sedang Adam itu hanya diciptakan daripada tanah. Nah, dia merasakan api itu lebih berharga, lebih bagus, lebih kuat, lebih hebat daripada tanah. Nah, mungkin begitu kan? Nah, dia berdengki terus sampai hari kiamat. Itu kan? Nah, itulah iblis. Nah, jadi lantaran berasa dengki ke atas mereka yang berbuat ibadat dengan dorongan nafsu yang kuat. Nah, maksudnya iblis merasa dengki kepada orang yang berbuat ibadat, sedangkan nafsu mereka masih lagi kacau bilau. Nafsu mereka masih lagi dalam keadaan yang buruk, gitu kan? Nafsu mereka masih lagi dalam keadaan yang terdedah kepada racun fitnah dan tipu daya iblis. Itu maksudnya. Jadi sang iblis ini dengki. Nah, itu kalau kita baca tafsir Quran ada tentang itu. Ya kan? Nah, mereka akan berusaha menyesatkan Bani Adam sampai hari kiamat. Nah, kemudian Allah mengatakan, silakan, kerana aku akan membuka kepada Bani Adam itu pintu taubat sehingga hari kiamat. Nah, itu kan? Ada hadisnya. Okey. Tetapi berlainan pula dengan orang-orang mukmin yang menyerah hatinya. Nah, ini berbeza dengan orang mukmin. Nah, yang tadi pun mukmin juga, begitu kan? Yang tadi kita bercakap itu pun mukmin, tetapi dorongan nafsu mereka masih kuat. Ketika dorongan nafsu mereka itu masih kuat, berarti mereka lebih cenderung mengikut nafsu. Kalau ibadah pun ibadat mengikut nafsu. Kalau taat pun taat dalam keadaan mengikut nafsu. Nah, istilah lain masih merapu mereka, begitu kan? Tetapi mau kepada Allah, mau kembali kepada Allah, mau taat, mau patuh kepada Allah, tapi masih merapu, kita katakan begitu. Ya. Nah, syaitan mendekati mereka untuk mendatangkan was-was, untuk mendatangkan tipu daya, mendatangkan racun dan sebagainya, supaya meninggalkan ketaatan. Nah, itu kita bercakap tentang pentingnya kita sedar bahawa kita ini martabat yakinnya masih lemah, ya kan? Hubungan kita dengan Allah SWT pun tidak teguh. Itu pentingnya kita sedar. Musannif menceritakan tentang tabiat, tentang keadaan iblis yang sentiasa cuba merasuk kita. Begitu. Supaya kita mengambil pengajaran. Jadi katanya, tetapi berlainan pula dengan orang-orang mukmin. Nah, berlain dengan orang-orang mukmin. Mukmin yang bagaimana? Mukmin yang menyerahkan hatinya. Ini sebagai lawan kepada tadbir dan ikhtiar itu tadi, ya kan? Berlainan pula dengan orang-orang mukmin yang menyerahkan hatinya
kepada Allah SWT. Nah, maksud menyerahkan hati, nah itulah istilahnya tawakal. Wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun, itulah maksudnya. Menyerahkan hatinya kepada Allah dengan maksud menyerahkan rasa dan perasaannya kepada Allah. Gitu kan? Ya, ada beza. Mukmin yang menyerahkan rasa dan perasaannya kepada Allah, kalaupun ada tadbir, tadbirnya cenderung kepada Allah. Faham tak? Nah, begitu. Apabila tadbirnya cenderung kepada Allah, nanti ikhtiarnya juga cenderung kepada Allah. Nah, itu saja. Kan? Jadi, kalau kita lalai, kalau kita jahat tadi istilahnya, kita tidak cenderung kepada Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana mungkin tingkah laku kita cenderung kepada Allah, sedangkan rohaniah kita tidak cenderung kepada Allah, kan? Tidak mungkin. Okey. Tetapi berlainan pula dengan orang mukmin yang menyerahkan hatinya kepada Allah. Orang mukmin yang menyerahkan hatinya kepada Allah berbeza. Di sinilah yang kita perlu perlu belajar untuk kembali kepada Allah. Kembali kepada Allah dengan makna menyerah diri, ya kan? Nah, kita belajar menyerah diri ada dua maknanya, betul? Ya, ingat ke Atul? Menyerah diri ada dua maknanya, ingat ya? Jadi ambil makna itu, dibawa makna itu. Nah, kenapa? Nah, apabila dia mukmin, dia menyerahkan dirinya kepada Allah, rohaniahnya dan jasmaniahnya. Rohaniahnya menyerahkan diri kepada Allah dalam bentuk pergantungan, jasmaniahnya menyerah diri kepada Allah SWT dalam bentuk mengikut hukum hakam. Betul kan? Nah, jadi yang haram itu haram, dia tolak, dia tinggalkan, dia nafikan. Yang halal itu halal. Nah, dia cuba sedaya upaya untuk mendapatkannya. Begitu. Okey. Jadi katanya, orang yang menyerah diri, mukmin yang menyerah hatinya kepada Allah, ada dua mukmin. Jika begitu, berarti kita memahami di sana, mukmin sekurang-kurangnya ada dua keadaan di sini. Satu keadaan menyerahkan hatinya kepada Allah, dan lagi satu keadaan mukmin tapi tidak menyerahkan hati kepada Allah. Faham tak? Mukmin yang tidak menyerahkan hati kepada Allah, nah seperti yang kita bincangkan di atas itu. Iblis sedaya upaya mau masukkan was-was, masukkan racun, mau rusakkan dia. Ya kan? Sedaya upaya. Sebab dia mukmin tapi tidak menyerahkan hati kepada Allah. Nah, itu kerana sifatnya iblis. Waddu law takfurun kama kafarun fatakununa sawa. Itu kita belajar sudah ayatnya bila kita sebut itu. Baru lagi kan? Nah, iblis mau kita waddu law takfurun. Mereka mau kita kufur seperti mana mereka. Dia mau kita kufur seperti mana dia. Nah, itulah iblis. Kama kafaru, seperti mana kufurnya dia. Fatakununa sawa, supaya antara kita dan dia sama. Nah, nanti di hari akhirat kita diazab, dia diazab, kita pun diazab. Dia tersiksa, kita pun tersiksa. Jadi dia mau begitu. Nah, itu iblis. Ya? Okey. Apabila didatangi oleh tadbir dan nafsu ke atas mereka. Ini siapa? Ini mukmin yang menyerahkan hatinya kepada Allah SWT. Apabila didatangi oleh tadbir, rasa-rasa, rasa dan perasaan. Nah, kita sebut rasa-rasa mau bergantung dengan diri sendiri begitu. Ya. Apabila didatangi oleh tadbir dan nafsu itu ke atas mereka. Tadbir mengikut nafsu maksudnya, ke atas mereka. Berarti menyalahi Allah SWT. Dengan segera mereka berpaling. Nah, orang mukmin yang menyerah diri kepada Allah ini, dengan segera mereka berpaling. Ya. Berpaling, yakni melarikan diri daripadanya. Apa maksud berpaling? Maksud berpaling di situ adalah meninggalkan, mengikut tadbir dan nafsu. Itu. Berpaling daripadanya, meninggalkan mengikut tadbir yang cenderung kepada nafsu. Itu maksudnya. Mukmin yang menyerah diri berarti mukmin yang berpaling
daripada mengikut tadbir yang cenderung kepada nafsu. Begitu mudah bahasa. Jadi langsung tidak langsung berdasarkan kepada teks ini kita dapat faham yang paragraf ini ya. Kita dapat faham sifat menyerah diri itulah yang menyelamatkan kita daripada tipu daya iblis. Itu. Dengan sifat menyerah diri yang kalau kita ambil daripada Al-Quran tawakal. Tawakal secara tunggal. Tawakal secara tunggal. Bukan tawakal secara kelompok sifatnya. Tawakal secara tunggal. Wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Tawakal itu. Berarti dengan kita maknakan dengan menyerah diri, sifat menyerah diri itulah yang nanti menyelamatkan kita daripada tipu daya iblis. Ya. Yang namanya kita mau pakai lalai dan lupa atau maksiat dan dosa. Itulah tipu daya iblis. Atau kita mau pakai pemaknaan yang di bawah itu was-was dan keraguan. Itulah tipu daya iblis. Dengan was-was satu hal, keraguan sampai-sampai kita hilang keyakinan dengan Allah. Itulah was-was. Itulah keraguan. Ya, iblis berjaya meragukan kita terhadap Allah Subhanahu wa taala. Sampai sekarang kita ragu kan ubat yang melegakan. Tidak timbul Allah yang melegakan sakit. Masya Allah. Dengan suami yang kasih rezeki. Tidak timbul Allah yang memberikan rezeki. Misalnya kan. Apa lagi? Macam-macam hal. Jadi, iblis menimbulkan keraguan-keraguan terhadap Allah, keraguan-keraguan terhadap agama, dan keraguan-keraguan terhadap hubungan manusia dengan manusia. Ya kan? Jadi mau selamat bagaimana? Mau selamat kita perlu menjadi mukmin yang menyerah hatinya. Menyerahkan rasa dan perasaan kita kepada Allah. Betul kan? Orang perempuan kalau dia serahkan rasa dan perasaannya kepada Allah, dia tidak akan mengikut rasa dan perasaan, tahukah? Orang perempuan ini kuat mengikut rasa dan perasaan. Itu salah satu kelemahannya orang perempuan. Sebab itu, lakinya salah sekali, dia kira 100 kali. Betul, Pak? Tahukah? Kan, kan? Tidak. Kami belajar psikologi, kami tahu itu. Suaminya salah sekali, dia kira 100 kali. Tapi dia punya salah 100 kali, dia mau kira sekali saja. Itulah orang perempuan. Kau belajar itu, Mizi. Jadi kau, kalau nanti beristri, kau jangan buat salah. Kau buat salah sekali, dia kira 100 kali. Kau tahukah? Tapi kalau dia buat salah 100 kali, dia mau kau kira sekali saja. Paham tak? Fair and square katanya. Fair and square. Mana ada fair and square? Mana? Okey, kemudian kata musannif, ketahuilah bahawa tadbir bagi dunia itu adalah tadbir yang menghijab hati. Kita akan bincang lagi ke depan insya-Allah. Lagi canggih ini. Rupanya tadbir-tadbir itu menghijab hati kita. Itu yang menyebabkan kita gagal untuk melihat, untuk memahami hal-hal gaib. Katanya begitu kan? Walid baca sikit saja. Ketahuilah bahawa tadbir bagi dunia itu adalah satu tadbir yang menghijab hati daripada peluang untuk melihat yang gaib. Itu menyebabkan kita tidak nampak saja. Yang gaib itu kau jangan nampak jin. Yang gaib itu adalah urusan kita dengan Allah. Kita tidak nampak urusan Allah dengan kita. Betapa Allah menjaga kita, kan? Betapa Allah menjaga kita, menyayangi kita, mengasihi kita, tidak nampak itu. Faham tak? Itu. Kenapa? Rupanya kerana kita banyak dipengaruhi oleh tadbir yang tidak benar, kan? Wallahu a'lam. Ada soalan kah?
Adakah betul? Kau faham saja, ha? Alhamdulillah. Itu kelebihannya anak-anak murid kami. Mak, faham. Bila-bila pun faham. Alhamdulillah. Ya. Okey, persoalan dia tentang taat dan ibadah yang mengikut hawa nafsu. Musannif langsung tak langsung nak abang macam ni kat kita. Nak abang kata orang ni taat tapi dalam maksiat. Dia mencampur adukkan di antara taat dengan maksiat. Kalau bahasa Usuluddin dia panggil ahli fasik. Ahli fasik lah. Orang fasik. Fasik itu dia mukmin tapi dia asi. Itu dia panggil fasik, faham tak? Jadi dia mencampur adukkan di antara taat dengan maksiat. Jadi iblis lebih cenderung suka kepada orang macam ni. Nak bagi tahu yang itulah. Iblis lebih cenderung dalam konteks kita berbincang tadi. Iblis suka dengan orang macam ni. Sebab apa? Sebab iblis nak lalaikan dia terus daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Macam tu. Jadi kita duk cakap topik bagaimana syaitan, bagaimana iblis sebenarnya cuba merosakkan orang-orang yang tadi ada istilahnya, orang yang belum sempurna martabat yakin, orang yang belum teguh hubungannya dengan Allah, atau orang yang lalai dan jahat, dan orang yang dosa dan maksiat. Dia gabungkan konsep tu, ya kan? Jadi dia gabungkan empat konsep itu dan dia memberi gambaran tentang keadaan individu, keadaan seseorang yang iblis sangat cenderung untuk merosakkan. Itu dia sebut tadi tu. Jadi perkataan dia di sana berbuat ibadat tapi di dalam dorongan hawa nafsu. Dia kan? Jadi maknanya dia buat ibadat tapi dia fasik lah. Dia mencampur adukkan di antara, kalau bahasa mudahnya mencampur aduk di antara taat dengan maksiat lah. Itu dalam bahasa ilmu tauhid dia panggil ahli fasik. Orang macam ni syaitan sangat cenderung nak goda, nak rosak, nak rasuk dia supaya dia lalai terus daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi langsung tak langsung kita bercakap keadaan orang dan keadaan orang tu adalah keadaan kita tak usah segan, kita tak usah malu. Itulah keadaan kita pun. Kita merendah diri pada Allah, itulah keadaan kita pun. Taat pun ada, maksiat pun ada. Kalau kita tak maksiat secara kasar, secara besar, maksiat secara halus-halus ada juga. Ya kan? Telara lah, itulah, inilah. Misalnya kan? Mana syaitan cenderung kepada kita. Itu yang kita, musannif menggunakan istilah, kalau kita tak sempurna yakin, kalau kita tak teguh hubungan, mana kita ni menjadi apa ya? Menjadi fokus syaitan, menjadi fokus iblis. Jadi kita nak buat macam mana? Supaya kita tidak menjadi fokusnya iblis syaitan ini. Kita kena jadi mukmin yang menyerah diri. Mukmin yang menyerah hati. Kita kena jadi begitu. Itu fakta terakhir tadi. Kalau kita nak selamat daripada jadi fokusnya iblis, kita perlu menjadi mukmin. Bukan mukmin yang asi, bukan mukmin yang fasik. Kita kena jadi mukmin yang istislam, mukmin yang menyerahkan hati kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itulah hakikatnya mukmin. Kan? Sebab mukmin itu dia gabung dengan muslim dan muhsin. Dia dalam gabungan itu. Itulah hakikat. Menyerah hati. Itu kan? Menyerah hati itu terkait dengan muhsinin. Jadi kalau kita nak selamat, jadi memanglah kita nak selamat, takkan kita nak duduk dalam keadaan bahaya, diracun oleh iblis. Tak berkesudahan ni, kita pun nak selamat. Kan? Kita nak sempurna hubungan kita dengan Allah. Apalagi kita dah bercakap topik sedar diri, sempurna akal apa semua tadi. Kan? Jadi kalau kita nak selamat, kita kena balik kepada menyerahkan hati kita kepada Allah. Apakah ini bertentangan dengan Quran? Tak. Qurannya ajak kita, wa 'alallahi falyatawakkalil mu'minun. Orang beriman hanya bertawakal kepada Allah. Kan?
Bertawakal kepada Allah, makna induknya adalah menyerah diri kepada Allah SWT. Makna secara kerohanian yang kita duk bincang, menyerah diri itu adalah menyerah hati. Menyerahkan rasa dan perasaan. Apabila rasa dan perasaan kita terserah kepada Allah, nanti tingkah laku kita akan turut mengikut apa yang dikehendaki oleh Allah. Begitu saja. Tak adalah berat-berat, tak adalah payah-payah kan. Tak adalah naik motor sampai ke pekan sana, kepiah lebay cabut masuk dalam bakul. Mana kita menyerahkan hati kita kepada Allah. Apa nak kelut? Kan, kepiah lebay di atas kepala, serban lagi. Nak awet itu tengok kita, biarlah. Aku serahkan hatiku kepada Allah. Kalau takdirnya kau jodohku, kau akan menerimaku. Itu. Kan? Ini awet tidak telefon, tidak WhatsApp 2 hari saja kau. Kenapa, mengapa? Lemah betul lah kamu orang ni jadi lelaki, tahukah? Nah, kalau Walid pun tidak heran. Wallahu a'lam. Okey, boleh clear soalan? Clear? Okey. Ada apa? Makcik Ijah ada apa? Makcik Ijah pun faham ya. Ha? Ulang balik. Tak dengar apa dah. Atul kau terangkan kepada Masih Ijah soalan itu. Walid tidak boleh ulang-ulang, nanti panjang cerita. Marah itu 10-9 minit sudah. Kan? Dia terang. Apa maksud tawakal secara tunggal dan tawakal secara kelompok sifat? Jelas saya itu? Tahu kan? Nah, terang pada Masih Ijah nanti. Okey? Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'ama Allah minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Allahumma rabbana iftah bainana wa bain qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Allahumma a'inna ala dhikrika wa syukrika wa husna ibadatik. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم.